anda perlu memahami dua hakikat dalam politik. Nombor satu, ahli-ahli politik semestinya akan cuba melakukan satu usaha atau satu rancangan yang sulit, yang mungkin tidak dijangka oleh anda, di mana apa yang anda rasa anda boleh ramalkan atau melihat, mungkin itu adalah diversion. Ini adalah lumrah dunia politik. Contohnya Najib sekian lama telah menipu semua penyokong dia bahawa dia tidak menyokong Anwar baru-baru ini terbukti apa yang saya katakan selama ini benar bahawa Najib penyokong Tegar Anwar bukan hanya ada satu surat dari Zahid iaitu surat sokongan terhadap Anwar bagi mewakili AMNO okey di mana surat ini Zahid Mengeluarkannya Berkata saya bersetuju Anwar jadi PM Dan dia menzahirkan sokongan UMNO Seketul terhadap Anwar Tanpa berbincang dengan MKT UMNO Tanpa berbincang dengan ahli-ahli Parlimen UMNO Di mana surat rahsia ini hanya diketahui oleh Zahid dan Najib Perkara yang saya dah lama bongkarkan Yang baru-baru ini sudah dibuktikan benar Malah saya bercaya, ber, uh, pernah mencabar Zahid untuk saman saya Okey kerana membuat pembongkaran itu Jadi Zahid ni penipu Najib ni penipu Dan Zahid mempermain, cuba mempermainkan semua untuk jaga tengkuk dia Sebab terdesak Najib pun sama Jadi Zahid pergi jumpa dengan Muhyiddin Dan menzahirkan sokongan padunya terhadap kepimpinan Muhyiddin Tetapi tidak lama selepas tu keluar surat ini pula Yang menyokong Anwar dan surat ini sampai ke istana dan istana tahu dari situ sahaja, Muhyiddin tidak ada majoriti kerana istana tendang balik surat itu kepada Muhyiddin sehingga Muhyiddin memanggil ahli-ahli ah, kabinet dia untuk membincangkan perkara itu. Okay. So, di dalam politik sudah jadi lumrah apabila satu langkah atau satu perkara dilakukan, ianya bertujuan untuk mengelakkan anda daripada tahu perkara sebenar. Sebab itu laskar-laskar cyber upahan Kalau kau lihat Tak pernah atau jarang serang Anwar Dan naratif yang dimainkannya Semuanya berbeza daripada realiti Dan cara penyampaian laskar-laskar ni Sebegitu rupa Anda teruja dan anda suka mendengar Kerana selalu kononnya ada pembongkaran baru Pembongkaran baru Tetapi sebenarnya mereka membawa anda Menyimpang daripada landasan kebenaran okay, itu satu. Kedua hakikat dalam dunia politik ini adalah satu-satu penipuan kalau diulang sentiasa diterima sebagai kebenaran. Okey. Dan apa yang berlaku sekarang adalah banyak penipuan daripada tim A telah diterima secara sebagai kebenaran oleh penyokong-penyokong taksub mereka. Jadi sekarang terbukti apa yang saya kata? Baik. Satu lagi diversion yang dimainkan oleh Zahid dan Najib kini. Setelah Anwar gagal untuk menunjukkan sokongan majoriti kepada yang dipertuan Agong, ialah diversion bagi mengelakkan anda daripada mengetahui bahawa agenda baru adalah untuk menjadikan Zahid Perdana Menteri. Dan agenda ini setakat mana yang saya difahamkan disokong oleh Anwar dengan syarat apabila seandainya berjaya sebab mereka tahu benda ni amat suka untuk berjaya tetapi dah maklumlah dah terdesak ini lagi satu lumrah dunia politik bila dah terdesak orang akan cuba melakukan apa sahaja walaupun mungkin tahu benda tu berkemungkinan besar tidak berjaya tetapi tidak ada pilihan jadi benda ni disokong oleh Anwar iaitu menjadikan Zahid Perdana Menteri dengan syarat seandainya berjaya PKR maknanya PKR akan sokong lah Seandainya berjaya Zahid akan bersetuju untuk mencalonkan Anwar Sebagai Perdana Menteri Apabila pilihan raya umum ke-15 tercetus ha. So Anwar dah nampak macam Sokong Zahid jadi Perdana Menteri Daripada Berganding dengan Tun Sebab dia percayakan Zaid dan dia percaya Zaid akan jadikan dia Perdana Menteri Jadi macam mana nak jelaskan permainan terbaru ni? Mudah Sekian lama Najib dan Zaid telah mengorak langkah untuk mengawal menguasai UMNO Malah kalau dan, dan sekian lama Najib dan Zaid telah memasuki satu gencatan politik rahsia Yang saya dah ceritakan banyak kali Dan pada bulan Julai tak silap saya tahun 2019 Kalau korang ingat Zahid bertindak melantik selepas dia Selepas dia bagi penendang kat Ma'asan kan Kemudian dia bertindak melantik 5 ahli baru MKT Ya Kenapa dia lantik 5 ahli baru MKT Kerana kesemuanya pro Najib Jadi dia nak pastikan di dalam MKT ni Majoritinya adalah tim A Supaya apa-apa keputusan yang dibuatnya Tidak mampu dicantas oleh mana-mana ahli-ahli MKT dari tim B yang minoriti. Okey, di dalam MKT ni tim B minoriti, tim A majoriti dia kuasai. Tetapi di dalam AMNO ni tim A minoriti, tim B majoriti. Tim B ni mendukung perjuangan Tengku Razali Hamzah dan menjulang gandingan Tengku Razali Hamzah bersama Tun Dr. Mahathir Mohamad ke arah pembentukan kerajaan perpaduan baharu. Dan Tim B ini disokong oleh 24 hingga 26 ahli parlimen dari AMNO majoriti. Tim A hanya disokong oleh 9 hingga 11 ahli parlimen. Majoritinya bermasalah. Ada kes mahkamah. Seorang iaitu Najib sudah disabit kesalahan. Tetapi di dalam MKT, Tim A kuasai. Jadi itulah sebabnya Zahid lantik orang-orang pro Najib seperti uh, da, apa Razlan uh, apa Razlan, Datuk Razlan dan sebagainya. Ya. Saya tahu sebab dulu masa saya buat event, dua kali saya jemput Razlan. Sebelum tu Razlan is a nobody sebagai tetamu undangan saya. Saya salah satu daripada event tu saya buat di PJ di mana saya buat satu uh, ceramah dan saya jemput lima panelis. Salah seorang daripadanya Razlan Rafi. Seorang lagi adalah Salehin Mukhi daripada PAS. Dan di dalam itu kita buat deklarasi selangor. Okey? Sembilan paksi perjuangan gerakan bangsa nasional. Dan tidak lama selepas itu, Najib tarik Razlan dan letak dia di dalam menerusi Zahid lah, dalam MKT. Jadi MKT ni adalah pro Najib supaya apa-apa keputusan yang dibuat oleh Zahid adalah keputusan uh, yang tidak akan dibangkang. Ini menjadikan UMNO seolah-olah dua parti bawah satu bumbung. Kepimpinan dia yang minoriti, yang tidak dikendaki oleh majoriti, dia pegang parti. Manakala majoritinya yang tidak ingin Zahid dan Najib dan sebagainya, dia majoriti tetapi dia tidak ada kuasa dalam parti. Jadi sekarang Zahid amat takut. Jadi Zahid amat takut tim B ni akan keluar dan meminggirkan terus semua termasuk Tim A. Bukan hanya Muhyiddin, termasuk Tim A. Jadi Zahid tak nak benda ni terlaku, berlaku kerana sekiranya berlaku dan sekiranya tercetus pilihan raya ke, tercetus perubahan kerajaan ke, Najib Zahid is gone. Habis. Kantoi. Jadi untuk mengelakkan ini, sebab itulah pada 27 hari bulan Oktober, pada malam itu MKT selepas bermesyuarat, walaupun MKT dikuasai oleh Tim A dan Zahid, mereka terpaksa membawa satu keputusan penting dari Tim B Iaitu kami tidak akan kerjasama dengan Anwar Sebenarnya itu keputusan Tim B Tapi Zahid terpaksa bawa kerana Tim A ini sebenarnya nak kerjasama dengan Anwar Kalau boleh Anwar jadi Perdana Menteri Tetapi apabila Najib cuba bawa uh, usul untuk menyokong Anwar Sebelum mesyuarat MKT pada 27 Hari Belakang Oktober itu Iaitu pada mesyuarat dengan ahli-ahli parlimen Majoriti dari tim B terkejut Dan menolak terus kerjasama dengan Anwar Jadi kalau kau lihat Pada malam 27 Oktober Apabila Zahid mengeluarkan keputusan MKT Hanya satu sahaja keputusan dibuat Iaitu keputusan tim B Iaitu tidak akan kerjasama dengan Anwar Jadi mengapa Zahid sanggup Mengeluarkan keputusan itu Walaupun itu bukan apa yang tim A nak Bukankah Zahid menguasai Anwar? Jawapannya Zaid ingin membeli masa Dia tidak ingin tim B keluar Dia ingin tim B yakin Bahawa Zahid dan Najib tidak akan kerjasama dengan Anwar Supaya tim B tunggu dulu Jangan buat apa-apa Duduk dalam no Sementara Zahid dan Najib sebenarnya membuat perancangan rahsia Dan perancangan terbaru Zahid dan Najib adalah Agar Zahid dijadikan Perdana Menteri Jadi bagaimana? Mudah Kita dah tahu Zahid dan Najib bersama Anwar dan kita tahu kalau Zaid dan Najib mencadangkan sesuatu maknanya Anwar setuju. Kalau kau orang lihat Anwar pun beria-ia nak sokong bajet walaupun bajet tu belum dibaca belum dibentangkan. Sebenarnya Anwar pun sama dia tidak ingin tercetusnya pilihan raya, dia tidak ingin tercetusnya perubahan kerajaan kerana sekali Muhyiddin letak jawatan habis. Tun dengan gandingan Tun dengan Razali berkemungkinan amat tinggi akan menerajui kerajaan. Jadi dalam keadaan terdesak mereka ingin elak buat ketika ini Muhyiddin daripada tumbang sementara mereka buat percaturan jadi percaturan terbaru Zahid dan Najib adalah mudah sama juga seperti dulu Zahid dan Najib menguasai MKT kini mereka ingin menguasai kabinet Muhyiddin jadi di dalam kabinet Muhyiddin ni ramai juga ahli-ahli timbi seperti Hishamuddin jadi Zahid sebenarnya ingin Muhyiddin campak keluar Hishamuddin dan timbalan-timbalan menteri tertentu dan gantikan dengan pelantikan menteri-menteri dan timbalan menteri dari tim A dan jadikan Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri supaya Kabinet Muhyiddin ni perwakilan dari UMNO ni majoritinya dari tim A kemudian apabila itu berlaku Zahid dan Najib berharap walaupun benda ni suka dicapai tetapi beransur-ansur cuba meyakinkan semua ahli-ahli Parlimen Timbi yang lawan ni menjulang gandengan Tengku Razali dengan Mahathir sebagai peneraju Kerajaan Perpaduan. Mereka ingin ubah pemikiran ahli-ahli Parlimen dari Timbi ini supaya menyokong Zahid apabila Zahid selepas dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri tiba-tiba mengusulkan agar Muhyiddin letak jawatan untuk memberi laluan supaya Zahid jadi Perdana Menteri. Dan perkara ini saya difahamkan disokong oleh Anwar. Nampak? Okey? Ha. Jadi, kalau disokong oleh Anwar, ada PKR dan ada sokongan daripada ramai menteri-menteri kabinet dari AMNO. Jadi Zahid dengan Najib berharap benda itu akan mendapat sokongan dari menteri-menteri lain kabinet dan kalau tak pun dapat daripada menteri-menteri PPBM, sekurang-kurangnya ada ANWAR dan PKR untuk backup. Jadi inilah yang dimahukan sebagai langkah terakhir kerana dah terdesak sebab tak nampak jalan lain. Okay? So itulah rancangan sulit untuk cuba jadikan Zahid sebagai Perdana Menteri. Dan naratif yang dimainkan oleh Laskar dia, dan portal-portal tertentu adalah Zahid ingin jadi timbalan Perdana Menteri. Betul. Tetapi itu separuh daripada ceritanya. Saya dah beritahu, di dalam politik lumrah dia adalah mereka akan berikan anda satu naratif ya, supaya anda menyimpang dan tidak nampak apa yang sebenarnya berlaku. Jadi, mereka cerita betul Zahid nak jadi timbalan Perdana Menteri. Tapi itu separuh jalan. Kemudian Zahid nak buang Hishamuddin dan sebagainya supaya menteri-menteri dari UMNO ni majoritinya dari tim A. Kemudian tiba-tiba dia akan cuba usulkan agar Muhyiddin letak jawatan, beri tekanan dengan harapan apabila ramai menteri sokong, berkemungkinan menteri-menteri dari PPBM pun akan sokong. Kalau tidak, ada Anwar untuk backup. So tak payah bimbang. Tak payah bimbang. Tapi sekurang-kurangnya, dapat sokongan daripada majoriti ahli-ahli parlimen timbi yang mungkin akan teruja apabila menampak, nampak uh, ada kemungkinan untuk AMNO terajui kembali kerajaan. Jadi inilah rancangan rahsia. Jadi kalau saudara saudari berkata benda ni adalah mustahil untuk berlaku, saya sebenarnya setuju. Bukan saya tak setuju, saya setuju. Saya bukan menceritakan harapan saya. Saya menceritakan kegilaan Zahid dan Najib Mengapa gila? Sebab tak ada jalan lain Dah terdesak Saya dah kata Orang terdesak akan cuba lakukan segala apa yang mungkin Untuk cuba selamatkan tengkuk mereka Walaupun tahu benda ni berkemungkinan besar tidak akan berjaya Jadi inilah yang cuba dilakukan oleh Najib dan Zaid Secara rahsia Okay ha, nah, Jadi kalau kau tanya saya This is not going to happen tapi mereka cuba Cuba kau cerita kat saya Apa lagi yang mereka boleh buat Dah sampai penghujung jalan Kalau kau orang kaji betul-betul Najib dan Zahid dah sampai penghujung jalan Muhyiddin pun dah sampai penghujung jalan Dia boleh cuba lengahkan uh, Apa yang Pasti akan berlaku Iaitu dia akan hancur Dia boleh melengahkan Tapi dia tidak boleh mengubah realiti bahawa Semuanya sudah sampai penghujung jalan Jadi cuba Cuba. Itu sahaja boleh buat. Sebab Zahid tahu Anwar tidak ada sokongan majoriti ahli parlimen. Jadi, mereka kena guna helah lain. Lah ni, kita buat perkiraan, Anwar tak sampai pun 81 sokongan dia. Jadi, cuba helah lain. Nak buat macam mana? Okay? Dan saya dah beritahu, keputusan MKT, keputusan Zahid semuanya pembohongan sebab keputusan MKT, keputusan Zahid tidak mencerminkan keputusan UMNO. Sebab UMNO dah jadi macam dua parti dalam bawah satu bumbung. Jadi contohnya apabila Zahid kata UMNO ada gencatan politik, itu sebenarnya hanya Zahid dengan beberapa ahli parlimen sahaja. UMNO sebenarnya tidak pernah bersetuju gencatan politik. Ya, Sebab itu pada malam 27 Oktober apabila Zahid membacakan keputusan MKT, hanya satu keputusan nyata yang dibacakan iaitu tidak akan kerjasama dengan Anwar dan DAP. Yang lain semua, dia cuma ceritakan harapan. Tidak pernah menceritakan UMNO dah setuju sebulat suara nak buat gencatan politik. Tidak ada. Okay. Sebab tak boleh. Sebab MKT tidak mencerminkan apa yang UMNO hendak.